Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rezeki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah rezeki yang Kau kurniakan kepada kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Boleh kita buka muka surat 21 dari kitab Matan Al-Ghayah wa Taqrib yang disusun oleh Al-Qadhi Abu Syuja rahimahullah. Dan apa yang akan kita bahas adalah apa yang dikatakan oleh penulis di sini. Beliau berkata, adapun sunnah-sunnah sebelum melaksanakan sholat ada dua, yaitu azan dan iqamah. Sunnahnya ketika kita melaksanakan sholat juga ada dua, yaitu tasyahud yang pertama dan membaca doa qunut ketika sholat subuh dan pada sholat witir pada pertengahan kedua atau pertengahan akhir bulan Ramadan. Ini yang insya Allah kita akan pelajari dalam majelis ilmu kita di petang hari ini. Dua perkara sebelum sholat dan dua perkara di dalam sholat yang menjadi sunnah yang sangat digalakkan, sunnah muakkadah, sunnah yang ditegaskan, sunnah yang dikuatkan, sunnah yang sangat digalakkan. Dua sebelum sholat, dua di dalam sholat. Dua perkara sebelum sholat yang disampaikan oleh Al-Qadhi Abu Syuja adalah azan dan iqamah. Azan dan iqamah. Sebagian ulama di dalam mazhab Syafi'i berpandangan hukum azan adalah sunnah muakkadah, sunnah yang sangat digalakkan. Tapi jika kita perincikan hakikatnya, dalam mazhab Syafi'i ada beberapa pandangan berkaitan dengan isu ini, isu azan. Ada yang berpandangan bahwa azan adalah fardu kifayah. Apa maksud fardu kifayah? Fardu yang wajib ke atas umat Islam, yang apabila telah ditunaikan oleh sebahagian, maka gugur kefarduan itu ke atas orang yang lain. Artinya ada pandangan yang berpandangan azan adalah fardu kifayah. Maksudnya setiap negeri Islam wajib ada orang yang mengumandangkan azan. Jika ada satu negeri Islam tidak dikumandangkan padanya azan, maka berdosa penduduk Islam di negeri itu. Jika tanpa ada uzur, jika tanpa ada sebab.
Alhamdulillah, kita ke mana-mana negeri Islam sejauh ini kita boleh dengar dikumandangkan azan. Melainkan dalam beberapa masa di sejarah dahulu, ketika negeri-negeri Islam dikuasai oleh golongan orang-orang yang memerangi Islam, komunis misalnya, mereka melarang umat Islam untuk mengumandangkan azan. Dan boleh jadi pada masa kita hidup sekarang pun ada realiti seperti itu. Tapi apa yang kita jumpai di negeri-negeri Islam yang berdekatan dengan kita, di mana-mana negeri yang kita pijak, pada masa masuk waktu salat akan kita dengar azan dikumandangkan. Ini karena sebahagian ulama dalam mazhab Syafi'i berpandangan azan fardu kifayah. Di setiap negeri Islam wajib dikumandangkan azan. Ini berasaskan kepada hadis yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada para sahabat sebelum memulakan peperangan ke atas satu negeri. Rasulullah pernah mengatakan, jika kita dengar ada suara azan, jangan perangi, ini negeri umat Islam. Tapi tentunya negeri tersebut tidak dikumandangkan azan, negeri bukan Islam yang diperangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaitkan antara satu negeri sebagai negeri muslim dengan dikumandangkannya azan, menunjukkan jika betul itu negeri Islam wajib dikumandangkan azan. Ini berkaitan dengan azan. Tentunya jika di satu negeri sudah dikumandangkan azan, maka kewajiban tersebut dah gugur ke atas yang lain. Azan kita tahu disyariatkan dengan beberapa sebab. Sebab yang pertama adalah untuk memberitahu masuknya waktu sholat. Kita tak tengok jam, dengar azan dah tahu waktu sholat dah masuk. Ini salah satu fungsi dari azan, sebab dari azan, tujuan dari azan. Yang kedua adalah li'i'la'i zikrillah, untuk meninggikan nama Allah, untuk meninggikan nama Allah. Sebab itu yang dikumandangkan di dalam azan. Ada zikir yang kita ucapkan perlahan, tapi azan dikumandangkan dengan suara yang kuat untuk meninggikan nama Allah. Yang ketiga adalah azan untuk memberitahu kita bahwa itu adalah negeri umat Islam, perkampungan umat Islam, kawasan di dalamnya ada umat Islam. Sehingga kemana kita pergi, kita dengar azan, dah tak perlu lagi bertanya ada orang Islam ke di negeri ini. Azan dah memadai untuk kita tahu bahwa dalam masyarakat itu ada masyarakat Islam. Yang keempat, di antara fungsi utama dari azan adalah menyeru untuk sholat berjamaah. Ini fungsi azan yang kurang diketahui oleh orang. Tak banyak orang yang tahu bahwa fungsi azan adalah untuk menyeru kita sholat berjamaah. Apa buktinya kalau tak banyak orang yang tahu fungsi azan ini? Sebab masjid dan surau tak berapa ramai, meskipun banyak yang mendengar azan. Sebab apa? Sebab tak tahu bahwa azan itu seruan untuk mereka datang sholat berjamaah. Jika kita bayangkan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jika ada orang memanggil nama kita, kemudian kita tak tengok ke arahnya, kita tak menjawab seruan itu,
maka boleh jadi disebabkan sebab kita tak dengar. Jika kita dengar dan tahu bahwa kita dipanggil, sekurang-kurangnya kita menjawab. Dan azan adalah seruan kita untuk hayya 'alas shalah. Jom, marilah kita salat. Seruan untuk salat berjamaah. Ini fungsi azan yang banyak orang gagal untuk memahaminya. Mereka menganggap bahwa azan adalah memberitahu dah masuk waktu salat. Itu saja yang banyak dipahami oleh orang. Kemudian berkaitan dengan azan, jika seorang muslim berada di kawasan yang dia tidak mendengar seruan azan, seorang muslim berada di tempat, berada di kawasan yang dia tidak mendengar seruan azan, maka disunahkan bagi muslim ini untuk mengumandangkan azan meskipun dia tahu di kawasan itu tak ada manusia. Meskipun dia tahu di kawasan itu tak ada manusia, dia tengah pergi memancing di hutan dekat sungai seorang diri, jauh dari perkampungan, tak mendengar suara azan. Tahu waktu solat dah masuk, maka disunahkan ke atas orang itu untuk mengumandangkan azan. Dan ini dinasihatkan oleh Rasulullah kepada para sahabat yang pergi menggembala binatang ternak mereka jauh dari perkampungan. Meskipun seorang diri, tak ada siapapun manusia yang boleh dengar seruan dia, maka dia disunahkan untuk mengumandangkan azan. Ini berkaitan dengan azan. Lalu bagaimana pula dengan iqamah? Iqamah disunahkan, sunnah muakkadah untuk mengumandangkan iqamah untuk solat fardu, sama ada solat berjamaah ataupun solat seorang diri. Kita solat lambat untuk solat berjamaah, atau ada uzur tak boleh pergi ke masjid, ke surau untuk solat berjamaah, kita solat seorang diri di rumah, maka tetap disunahkan untuk iqamah. Ini kerana iqamah bukan sahaja untuk mengumumkan bahawa solat berjamaah telah dimulakan, tapi untuk memulakan solat fardu itu sendiri. Disunahkan untuk mengumandangkan iqamah meskipun kita solat seorang diri. Kemudian ini berkaitan dengan dua sunnah muakkadah, atau jika kita ikut pandangan tadi sebahagian ulama dalam mazhab Syafi'i, azan adalah fardu kifayah. Ini fardu kifayah tentunya berkaitan dengan satu negeri umat Islam, bukan fardu kifayah di tiap masjid dan tiap surau. Artinya, jika satu hari raya ni selalunya, semua EJK surau balik kampung, semua Bilal juga balik kampung, tak ada yang azan, tak ada yang azan di surau, maka tidak dikatakan bahwa penduduk ini berdosa sebab tak ada azan, sebab kita masih berada di negeri yang masjid-masjid lain tetap dikumandangkan azan. Itu maksud dari fardu kifayah, bukan fardu kifayah di setiap masjid dan surau, tapi fardu kifayah di setiap negeri Islam. Itu azan dan iqamah. Kita akan masuk kepada dua sunnah muakkadah di dalam solat. Sunnah muakkadah ini sangat ditegaskan kerana Rasulullah SAW tak pernah tinggalkan dengan sengaja. Rasulullah melaziminya. Rasulullah hanya tertinggal melakukannya ketika Rasulullah terlupa, yaitu tasyahud awal, atau apa yang kita kenal sebagai tahiyat awal. Tahiyat awal dalam solat maghrib, tahiyat awal dalam solat isya, tahiyat awal dalam solat zuhur dan asar. Duduk tasyahud yang pertama, membaca tasyahud, itu adalah bahagian dari sunnah muakkadah yang Rasulullah SAW tak pernah tinggalkan ia.
melainkan satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terlupa. Rasulullah tengah memimpin solat zuhur. Pada rakaat yang kedua, yang selalunya dan sepatutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk untuk tasyahud yang pertama, untuk tahiyat awal, Rasulullah bangkit berdiri. Berdiri, terlupa untuk melakukan tasyahud awal. Para sahabat tegur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan subhanallah. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak patah balik untuk duduk. Rasulullah berkekalan diri, sambung salatnya tanpa turun kembali untuk melakukan tasyahud yang pertama. Maka ianya menunjukkan ia tak wajib, ia bukan rukun dalam salat. Sebab jika rukun, maka wajib patah balik. Jika ianya rukun, maka kita wajib patah balik untuk buat. Tapi kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak turun kembali untuk melakukan duduk tasyahud yang pertama, duduk tasyahud awal, duduk tahiyat awal, menunjukkan bahwa ia adalah sunnah. Dan pada rakaat yang keempat, sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sujud sahwi 2 kali untuk menggantikan duduk tahiyat awal yang tadi terlupa. Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terlupa? Rasulullah terlupa tak macam kita. Kita terlupa sebab lalai. Masjid cantik sangat, kaligrafinya cantik, lupa salat. Rasulullah khusyuk dalam salat sehingga terkadang perkara-perkara yang terjadi di dalam salat terlupa. Yang kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sengaja Allah Subhanahu wa taala buat dia terlupa, kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah contoh untuk kita, agar kita tahu apa yang menjadi rukun dalam salat, agar kita tahu apa yang tidak wajib dalam salat, agar kita tahu bagaimana bersikap ketika kita terlupa tasyahud awal. Maka jika sesiapa yang solat maghrib pada rakaat yang kedua dah bangkit berdiri, dah tegak berdiri, lupa tasyahud yang pertama, jangan patah balik, terus baca Al-Fatihah untuk rakaat yang ketiga dan solat seperti biasa. Sebelum salam sujud dua kali. Sujud apa? Sujud sahwi. Macam mana sujud sahwi? Sujud 2 kali, lepas sujud 2 kali salam. Sujud yang dipisahkan dengan duduk antara 2 sujud. Apa yang boleh dibaca dalam sujud sahwi? Tak baca apapun boleh. Sebab yang dituntut utamanya adalah sujud. Tak baca apapun boleh, sujud. Tak baca apapun dalam sujud. Duduk antara 2 sujud, tak baca apapun dalam duduk antara 2 sujud. Sujud yang kedua, tak baca apapun dalam sujud, boleh kita? Boleh, itu pilihan yang pertama. Tak payah baca apapun. Yang kedua, boleh baca sama seperti yang kita baca dalam sujud-sujud yang lain. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, boleh. Itu pilihan yang kedua. Pilihan yang ketiga, ini disampaikan dalam banyak kitab dalam mazhab Syafi'i, boleh membaca subhana man la yanamu wa la yashu. Subhana man la yanamu wa la yashu. Senang nak baca itu, boleh. Tak hafal itu nak baca subhana rabbiyal a'la, boleh. Sebab yang digalakkan ataupun yang dituntutnya adalah sujudnya. Okey? Itu maksud duduk tasyahud awal bukan rukun di dalam solat. Kita tengah solat Isya. Pada rakaat yang ketiga terus bangkit berdiri. Jika dah tegak berdiri maka tak boleh patah balik. Tapi jika separuh berdiri, belum lagi tegak, bangkit, baru macam setengah baru nak bangkit, kemudian kita teringat, maka patah balik turun.
Ya, jika kita separuh jalan dah teringat bahwa sepatutnya kita duduk tahiyat awal, maka patah balik. Oke, semua clear masalah ini? Semua boleh faham? Alhamdulillah. Dalam duduk tasyahud awal, bacaannya adalah yang pertama tahiyat, yang kedua salam ke atas Nabi, yang ketiga salam ke atas hamba-hamba Allah yang saleh, yang keempat dua kalimah syahadah. Itu yang dinamakan tasyahud. Mula dari tahiyat, salam ke atas Nabi, salam ke atas hamba-hamba Allah yang saleh, kemudian ditutup dengan dua kalimah syahadah. Banyak lafaz yang diriwayatkan dari Nabi SAW, diantaranya yang mungkin kita lazimi, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Itu tahiyat. Yang kedua, salam ke atas Nabi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Yang ketiga, salam ke atas hamba-hamba Allah yang saleh, assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Yang keempat, dua kalimat syahadah. Banyak cara mengucapkan dua kalimat syahadah, diantaranya yang senang untuk kita ucapkan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Itu 4 bahagian yang dinamakan tahiyat, ataupun 4 bahagian yang kita namakan sebagai tasyahud. Itu yang disunahkan untuk kita baca di dalam tasyahud yang pertama. Boleh kita tambah selawat ke atas Nabi? Boleh. Nak tambah selawat ke atas Nabi? Boleh. Tapi yang menjadi sunnah muakkadah adalah 4 tadi. Tahiyat, salam ke atas Nabi, salam ke atas hamba-hamba Allah yang saleh, dan dua kalimah syahadah. Oke, tasyahud yang pertama bukan rukun. Tasyahud yang pertama adalah sunnah muakkadah. Jika terlupa, maka kita gantikan dengan sujud sahwi. Tapi jangan sengaja meninggalkan tasyahud yang pertama. Jangan sengaja. Dalam mazhab Syafi'i disifatkan sebagai makruh untuk dengan sengaja meninggalkan tasyahud awal. Makruh artinya perkara yang tidak disukai, perkara yang dibenci, sebab Rasulullah melaziminya. Rasulullah tak pernah tinggal. Bila masa Rasulullah SAW tak buat tasyahud awal, ketika Allah membuatkan Rasulullah SAW terlupa. Ya, hanya ketika lupa Rasulullah SAW tidak duduk tasyahud awal. Maka contoh nih, mungkin di antara kita ada yang nak solat maghrib, nak laju solat maghrib. Dia lepas takbiratul ihram terus baca Al-Fatihah, tak baca doa iftitah. Boleh kita? Tak apalah, dia nak laju. Lepas Al-Fatihah terus ruku, tak baca surah. Bolehlah. Tapi jangan sekali-kali berani untuk tinggalkan duduk tasyahud awal. Ini kerana dia sunnah muakkadah dan meninggalkannya adalah dimakruhkan. Berbeza dengan sunnah-sunnah yang lain dalam solat. Jika ditinggalkan, maka hanya dikatakan tak dapat pahala sunnah. Sedangkan duduk tasyahud awal, sesiapa yang sengaja tak buat, sesiapa yang sengaja tinggalkan, maka makruh, dibenci, tak disukai amalan itu, tak disukai perbuatan itu. Jangan berani dengan sengaja tinggalkan duduk tasyahud awal, duduk tahiyat yang pertama. Sekarang masuk dalam apa yang dikatakan oleh Al-Qadhi Abi Syuja sebagai sunnah yang dituntut untuk kita buat di dalam solat, yaitu membaca doa kunut. Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja dalam buku ini hanya sebutkan 2 doa kunut, yaitu kunut dalam solat subuh dan kunut dalam solat witir di separuh akhir bulan Ramadan.
Dia sebutkan 2 saja. Ya. Hakikatnya dalam mazhab Syafi'i ada 3 kunut. Yang pertama kunut subuh, yang kedua sama kunut witir, dan yang ketiga adalah kunut nazilah. Kunut subuh, kunut witir, dan yang ketiga kunut nazilah. Kita tulis tiga jenis kunut yang disunnahkan. Tiga kunut yang disunnahkan. Yang pertama kunut subuh, yang kedua kunut witir, yang ketiga kunut nazilah. Kunut subuh, kunut witir, yang ketiga kunut nazilah. 3 jenis kunut yang disunahkan. Sekarang soalannya, kunut wajib ke tak wajib? Tak wajib. Dia diantara perkara yang sunnah. Orang yang tak membaca kunut, solatnya sah atau tidak? Solatnya sah. Tapi ada sunnah yang dia tak buat. Ada sunnah yang dia tidak buat. Sebab tiga amalan ini adalah amalan yang sabit, diriwayatkan dari Nabi dan para sahabat. 3 amalan yang sabit diriwayatkan dari Nabi SAW, sama ada melalui perbuatan ataupun ucapan Nabi SAW, ataupun apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW kepada para sahabat. Kita mulakan dengan kunut nazilah. Kunut nazilah adalah kunut yang dibaca dalam solat fardu berjamaah di masjid. Kunut yang dibaca dalam solat fardu 5 waktu berjamaah di masjid ketika negeri umat Islam tertimpa bencana yang menyeluruh, bencana yang besar, peperangan ataupun bencana terjadi pada negeri umat Islam, maka disunahkan untuk mereka membaca doa kunut di dalam solat fardu 5 waktu. Dan tentunya kita dah melalui masa ini, masa PKP dahulu, ketika negeri-negeri umat Islam dan negeri bukan Islam juga tertimpa wabah penyakit, maka banyak masjid-masjid yang melaksanakan kunut nazilah dalam solat 5 waktu. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, semua membaca kunut. Dan apa yang dibaca dalam kunut nazilah berkaitan dengan apa bencana yang menimpa umat Islam. Jika bencananya adalah peperangan, maka doa yang dibaca adalah agar Allah memberikan pertolongan, kemenangan kepada umat Islam ke atas musuh-musuh mereka. Jika yang terjadi adalah wabah penyakit, maka memohon agar Allah memberikan kesembuhan kepada yang sakit dan mengangkat penyakit itu. Jika yang terjadi adalah bencana alam yang lain yang menimpa umat Islam, maka doa yang dibaca adalah agar Allah memberikan keselamatan kepada umat Islam. Kerana ia adalah doa kunut yang dibaca dalam solat berjamaah di masjid 5 waktu, maka yang dituntut untuk menghafal doanya hanya imam. Maka kita yang tak berapa imam ini memang tak ada tuntutan untuk hafal, ya. Hanya yang dituntut untuk hafal bacaan doa kunut nazilah siapa? Imam saja. Boleh kita hafal? Boleh.
Boleh kita kena baca, tapi nak baca bila? Imam yang baca. Imam yang akan membaca doa kunut nazilah. Ada apa persoalan berkaitan dengan kunut nazilah, Puan? Kunut tu baca di kalau baca 4 waktu kita baca. Pada kunut nazilah dibaca pada rakaat terakhir setiap solat. Rakaat terakhir setiap solat selepas bangkit dari ruku sebelum sujud. Rakaat terakhir. Maghrib berarti rakaat ketiga, Isya rakaat keempat, Zuhur, Asar semua pada rakaat yang keempat. Subuh, dah pandai kunut subuh. Kunut nazilah. Ya. Yang mesti hafal bacaan kunut nazilah adalah imam sahaja. Yang tak jadi imam, kita hanya perlu mendengar bacaan imam dan aminkan apa yang dia baca. Yang kedua, kita berpindah kepada kunut witir. Kunut witir adalah kunut yang dibaca pada rakaat terakhir salat witir. Kunut yang dibaca pada rakaat terakhir salat witir. Jika sesiapa di antara kita solat witir 1 rakaat, maka disitulah masa untuk membaca kunut witir. Jika kita solat witir 3 rakaat, maka pada rakaat yang ketiga itulah kita membaca kunut witir. Jika solat witir 5 rakaat, 1 salam, maka pada rakaat yang kelima itulah kita membaca kunut witir. Jika solat witir 9 rakaat 1 salam, maka di rakaat yang ke-9 itulah kita membaca kunut witir. Dan membaca kunut dalam solat witir boleh untuk kita lakukan sepanjang masa, sepanjang tahun, setiap malam. Boleh untuk membaca kunut witir di setiap malam, setiap pagi, ya, sepanjang tahun. Tetapi digalakkan dan menjadi sunnah muakkadah pada separuh akhir bulan Ramadan. Malam 15, 16, 17 sampai akhir bulan Ramadan. Kenapa pula macam itu? Yang pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan cucu beliau Al-Hasan ibni Ali radhiyallahu anhuma. Cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan manusia biasa. Al-Hasan ibni Ali radhiyallahu anhuma, cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Penghulu kepada pemuda-pemuda ahli syurga, cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana dia boleh mendapatkan kedudukan yang mulia seperti itu? Bukan saja karena dia cucu Rasulullah, tapi karena didikan, akhlak dan ibadah yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sejak dia kecil, Rasulullah dah ajarkan dia untuk melazimi solat malam. Maka jika kita mempelajari hukum hakam kunut, doa kunut yang biasa kita baca adalah doa kunut yang Nabi ajarkan kepada Al-Hasan ibni Ali. Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait. Al-Hasan berkata, atukku ajarkan aku doa kunut untuk aku baca dalam solat witir. Bila masa dia diajarkan oleh Rasulullah untuk membaca doa kunut ketika umur dia berapa tahun? 3, 4, 5. Bukan 45, 4 atau 5. Dia diajarkan oleh Rasulullah untuk membaca doa kunut dalam salat witir. Maka kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan cucu baginda untuk membaca doa kunut dalam salat witir, maka kita katakan disunnahkan untuk membaca kunut dalam salat witir. Bila masa boleh.
Bila-bila masa boleh, tetapi tadi kita katakan sangat digalakkan menjadi sunnah muakkadah untuk dibaca di dalam solat witir pada bulan Ramadan, separuh akhir bulan Ramadan, 15, malam 15, 16, 17 sampai akhir bulan Ramadan. Ini berasaskan kepada apa yang dilazimi oleh imam-imam solat tarawih yang dilantik oleh Umar ibn Khattab. Umar ibn Khattab misalnya melantik Ubay bin Ka'ab radhiyallahu an untuk menjadi imam dalam solat malam di bulan Ramadan. Dan jika dah mula masuk malam ke-15, Ubay akan membaca kunut pada akhir solat witir. Maka ini yang menjadi pegangan dalam mazhab Syafi'i. Para sahabat Nabi SAW mencontohkan kepada kita apa yang Rasulullah ajarkan kepada mereka, apa yang mereka pelajari dari Rasulullah SAW, kerana para sahabat selalu mengamalkan apa yang diajar oleh Rasulullah SAW. Maka kita berkeyakinan bahwa apa yang mereka lazimi adalah hasil didikan dari Rasulullah SAW. Ubay bin Ka'ab, sahabat Nabi yang dilantik oleh Umar untuk menjadi imam dalam solat malam di bulan Ramadan, dan dia melazimi untuk membaca kunut dalam solat witir pada rakaat yang terakhir di separuh akhir bulan Ramadan. Maka dalam mazhab Syafi'i, sesiapa yang solat witir di separuh akhir bulan Ramadan kemudian terlupa untuk membaca kunut, maka disunahkan untuk sujud sahwi. Sujud sahwi tak wajib, tapi kenapa disunahkan untuk sujud sahwi? Sebab ia amalan yang sunnah muakkadah, ia amalan yang sangat digalakkan, ia amalan yang tidak ditinggalkan oleh sahabat-sahabat yang dilantik oleh Umar untuk memimpin salat malam di bulan Ramadan. Apa nama dia? Kunut witir. Apa yang dibaca dalam kunut witir? Yang dibaca dalam kunut witir, kita ada 3 pilihan. Ada 3 pilihan dalam kunut witir. Pilihan yang pertama adalah membaca kunut hasan. Membaca kunut hasan. Apa maksud membaca kunut hasan? Membaca kunut yang Rasulullah ajarkan kepada cucu baginda, yaitu Al-Hasan ibni Ali radhiyallahu anhuma, Allahumma hdini fiman hadait. Kunut witir yang pertama, membaca doa yang dibaca dalam kunut witir. Yang pertama, kunut hasan. Maksud kunut hasan yang kita biasa baca dalam solat subuh, Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait, itu dinamakan sebagai kunut hasan. Hasan nama cucu Rasulullah SAW. Beliau yang meriwayatkan doa ini dari baginda SAW. Yang kedua dinamakan kunut Ubay. Kunut Ubay atau Umar. Maksudnya adalah kunut yang biasa dibaca oleh sahabat Nabi Ubay bin Ka'ab atau sahabat Nabi Umar ibn Khattab. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alaik. Itu bahagian dari
kunut Umar ataupun kunut Ubay. Biasa jika kita solat tarawih di Masjidil Haram, mereka akan membaca kunut Ubay. Di antara yang mereka baca adalah kunut Ubay ataupun kunut Umar. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka. Itu pilihan yang ketiga. Boleh baca apa-apa doa. Boleh baca apa-apa doa. Kunut Hasan tak hafal, kunut Ubay tak hafal. Baca apa? Rabbana atina fid dunya hasanah dah. Sudah, baca itu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Betul itu? Boleh. Ya. Sebab membaca kunut adalah doa dan kita terpulang kepada kita nak amalkan doa yang mana. Tapi yang paling cantik kunut Hasan. Kenapa? Itu yang Nabi ajar. Yang kedua, kunut Ubay. Ubay pun diajarkan oleh Nabi SAW. Bahkan Ubay bin Ka'ab, sahabat Nabi SAW, dia juga menulis mushaf Al-Quran. Dalam mushaf dia pun dia tulis doa kunut ini. Doa kunutnya dimasukkan di dalam kitab Al-Quran yang dia tulis. Dia bukan Al-Quran, tapi kerana dia bahagian dari doa-doa yang Nabi ajarkan kepadanya, maka ditulis sekali dalam mushaf itu. Kunut witir. Apa-apa soalan berkaitan dengan kunut witir? Oke, ringkasan hukumnya tadi, kunut witir sunnah muakkadah pada separuh akhir bulan Ramadan. Selain dari separuh akhir bulan Ramadan, selain dari 10 akhir bulan Ramadan, boleh membaca witir, boleh membaca kunut dalam solat witir. Kalau di Mekah kita tak kunut. Kalau di Mekah kita tak kunut, bukan saja di Mekah, pergi ke Mesir pun tak baca kunut. Ya, kunut yang mana satu? Kunut nazilah ke, kunut witir ke, kunut subuh? Kunut subuh belum masuk lagi, kunut subuh. Sekarang kita baru nak masuk nih. Kita baru nak masuk kunut salat subuh. So, ini yang witir kita dah faham. Dan alhamdulillah kita solat tarawih berjamaah dan imam selalu iltizam dengan ini, melazimi apa yang generasi bergenerasi diriwayatkan, diamalkan sejak masa para sahabat Nabi SAW. Kita akan masuk ke dalam kunut subuh. Saya akan padam semua ini dan kita akan fokus pada kunut subuh. Sama ikut kepada pandangan Al-Qadhi Abi Syuja, kunut subuh adalah sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah, sunnah yang sangat digalakkan. Tak wajib, dia hanya sunnah muakkadah, sunnah yang sangat digalakkan. Kenapa sampai dikatakan sebagai sunnah yang sangat digalakkan? Kerana Anas bin Malik radhiyallahu an meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak meninggalkan kunut dalam solat fajar, dalam solat subuh, sehinggalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia. Artinya, ada masa dahulu Rasulullah tidak membaca kunut dalam apa-apa solat. Ada masa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca kunut pada sebahagian solat. Dan ada masa ikut kepada riwayat ini yang di akhir kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau tidak meninggalkan kunut dalam solat subuh. Sehingga
Al-Imam Asy-Syafi'i berkaitan dengan isu ini di dalam kitab beliau mengatakan telah sabit bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan kunut, membaca kunut dalam solat subuh. Dan Al-Imam Syafi'i berkata, tak ada sampai pun satu riwayat yang mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggalkannya. Yang sabit adalah Rasulullah buat, dan tidak sabit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggalkan perbuatan itu. Itu apa yang disimpulkan, apa yang dikatakan oleh Imam Asy-Syafi'i berkaitan dengan isu ini. Maka dalam mazhab Syafi'i, kunut dalam salat subuh disifatkan sebagai sunnah yang sangat dituntut, sunnah yang sangat digalakkan. Ia tidak wajib. Sesiapa yang salat subuh tanpa membaca kunut, maka salatnya sah. Sesiapa yang salat subuh tanpa membaca kunut, maka salatnya sah. Tapi meninggalkan kunut berarti dia meninggalkan satu sunnah yang digalakkan. Oke. Sesiapa yang sengaja meninggalkan kunut dalam salat subuh, maka salatnya sah. Sesiapa yang sengaja tidak membaca kunut, maka salatnya sah. Jika sengaja untuk tidak membaca kunut, maka Al-Imam Al-Ghazali berpandangan tak perlu sujud sahwi. Sebab sahwi bermaksud lupa. Jika sengaja itu tak lupa, maka tak perlu untuk sujud sahwi. Sesiapa yang terlupa, artinya orang yang melazimi membaca kunut dalam solat subuh, satu hari, satu pagi terlupa untuk membaca doa kunut, maka disunahkan untuk sujud sahwi. Boleh kita tulis, sesiapa yang terlupa kunut yang kita tengah bahas adalah kunut subuh. Siapa yang terlupa kunut, maka disunahkan untuk sujud sahwi. Oke. Siapa yang terlupa sujud, disunahkan untuk sujud sahwi. Bagaimana jika imamnya yang terlupa? Semua makmum ingat imamnya yang terlupa, maka kita akan ikut imam. Jika imam buat sujud sahwi, kita ikut sujud sahwi. Jika imam tak buat sujud sahwi, kita boleh buat sujud sahwi, tapi tidak ada tuntutan. Kenapa? Jika imam buat sujud sahwi, kita wajib ikut sujud sahwi. Imam buat sujud sahwi, kita makmum wajib ikut sujud sahwi. Jika imam tak buat sujud sahwi, makmum boleh buat sujud sahwi. Paham? Ya? Boleh maksudnya tak sujud pun tak apa. Imam tak sujud, kita tak payah sujud lah. Tapi kalau kita nak sujud juga, kenapa boleh? Sebab selepas imam salam, dah terputus hubungan antara kita dengan imam. Imam nak balik ke rumah, boleh kita nak sujud sahwi. Itu maksud jika imam terlupa untuk buat sujud sahwi, atau imam tak buat sujud sahwi, makmum boleh buat sujud sahwi. Sesiapa yang terlupa kunut, maka disunahkan untuk sujud sahwi. Apa bacaan kunut subuh? Sama seperti kunut witir tadi. Ada 3 pilihan.
Apa yang dibaca dalam kunut solat subuh sama. Apa yang perlu dibaca? Bacaan kunut subuh. Ada 3 pilihan. 1, kunut Hasan. Yang kedua, kunut Ubay atau Umar. Yang ketiga, apa doa? Maka dia tak ada alasan, Ustaz saya tak hafal doa kunut. Sebab kita ada 3 pilihan. Dia tak ada alasan, saya tak nak baca kunut sebab tak hafal. Yang pertama, mestilah hafalkanlah. Ini adalah doa yang Nabi ajar. Maka kita semangat untuk menghafalkannya. Jika tak hafal, memang dah berusaha hafal, tak hafal juga, boleh kita print out doa kunut tersebut besar, pasang, tampal dekat tempat solat, baca dah tu. Boleh ya, tapi dah lah tak hafal, tak ada usaha untuk baca ke apa, maka boleh baca apa-apa doa. Apa doa yang dihafal? Doa makan boleh ke? Kita baca apa-apa doa, Rabbana atina fid dunya hasanah, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin misalnya. Maka jika kita berkesempatan misalnya solat di Masjid Al-Azhar. Masjid Al-Azhar di Mesir, imam yang dilantik entah dah beberapa ratus tahun ke, mesti bermazhabkan Syafi'i. Sebab berkuasa mazhab Syafi'i di Masjid Al-Azhar. Meskipun di Masjid Al-Azhar ulama-ulama mazhab yang lain pun dipersilahkan untuk mengajar, meraihkan semua pandangan ulama, tapi imam yang dilantik di Masjid Al-Azhar disyaratkan bermazhabkan Syafi'i. Maka dalam solat subuh akan membaca kunut. Dan selalunya mereka tak baca kunut Hasan, tak baca kunut Ubay, mereka baca apa-apa doa. Boleh pergi ke Mesir sekarang, atau di YouTube banyak rakaman solat subuh di Masjid Al-Azhar. Cari dalam bahasa Arab solat fajar di Masjid Al-Azhar, maka akan banyak videonya dan kita boleh dengar apa bacaan kunut yang mereka baca. Selalunya mereka pilih yang ketiga. Selalunya di Masjid Al-Azhar dalam solat subuh akan memilih yang ketiga, membaca apa-apa doa. Ya, artinya mazhab Syafi'i dalam isu ini sebenarnya luas. Ya, tak hafal doa ini, boleh doa yang lain. Hafal pun Imam Masjid Azhar bukanlah tak hafal sangat, tapi tahu bahwa kunut adalah doa. Kita boleh baca apa-apa doa. Maka selalunya, ini tak mesti, kadang pun kita jumpai ada imam yang membaca kunut Hasan, ada yang membaca kunut Ubay, tapi selalunya mereka akan membaca apa-apa doa. Tadi ada soalan, bagaimana di Mekah tak membaca kunut? Bukan di Mekah. Saya duduk di Mesir 9 tahun. Mungkin saya hanya solat 1 ke 2 kali sepanjang 9 tahun di masjid yang bermazhabkan Syafi'i. Sebab jauh dari kawasan. Ya. Masjid-masjid yang bermazhabkan Syafi'i ini ada masjid-masjid besar di Kairo, tapi jauh dari kawasan tempat kami duduk. Ya, takkan berjalan 25 km hanya untuk solat subuh. Maka solat di masjid yang biasa, dan kebanyakan masjid di Kairo tidak bermazhabkan Syafi'i, sehingga selama 9 tahun duduk di Mesir, yang saya ingat hanya 2 kali saya solat subuh di masjid yang bermazhabkan
Syafi'i karena satu malam tuh duduk di rumah kawan di satu kampung yang memang bermazhabkan Syafi'i, sehingga itu saja yang saya tahu. Sedangkan kunut di Masjid Al-Azhar ini memang sepanjang bulan Ramadan misalnya akan disiarkan secara live dan recordingnya pun ada, maka kita boleh tahu bahwa solat subuh di Masjid Al-Azhar Mesir adalah solat subuh mengikut kepada mazhab Syafi'i yang akan kita dengar imam membaca doa kunut. Tapi apa yang akan lazim kita saksikan adalah dari tiga pilihan ini mereka lebih banyak memilih yang ketiga, membaca apa-apa doa. Maka terkadang terus masa membaca kunut terus mengucapkan Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin fil akhirin. Terus membaca doa seperti itu, artinya terus berpindah kepada pilihan yang ketiga. Oke. Sudah tahu sunnah muakkadah, sengaja membaca kunut, tidak solatnya tetap sah. Sesiapa yang terlupa kunut maka disunahkan untuk sujud sahwi. Bacaan kunut subuh boleh kunut Hasan, kunut Ubay, Umar, ataupun apa-apa doa. Dan yang terakhir tentunya dalam mazhab Syafi'i disunahkan untuk mengangkat kedua tangan. Disunahkan untuk mengangkat kedua tangan masa membaca kunut. Jika membaca kunut tanpa mengangkat tangan, boleh kita? Boleh, sebab kunut adalah doa. Yang dimaksud dengan kunut adalah doa ketika berdiri itu. Mengangkat kedua tangan adalah bahagian dari sunnahnya. Boleh kita tulis sunnah mengangkat kedua tangan. Dan yang terakhir, sunnah bagi makmum untuk mengaminkan doa imam. Sunnah bagi makmum untuk mengaminkan doa imam. Oke, selesai pembahasan kunut di salat subuh. Ada apa soalan kak? Oke, ada sebahagian imam, bukan sebagian, banyak imam masa membaca doa kunut Hasan, itu kunut Hasan, ketika fa innaka taqdi wa la yuqda alaik. Itu adalah lafaz pujian kepada Allah, bukan lafaz doa. Generasi mutaakhirin dalam mazhab Syafi'i berpandangan ketika imam membaca doa, makmum mengaminkan. Ketika imam membaca puji-pujian kepada Allah, makmum juga membaca puji-pujian kepada Allah. Itu kaidah asasnya pada generasi mutaakhirin dalam mazhab Syafi'i. Apa kaidahnya? Imam baca doa, makmum amin. Imam memuji Allah, makmum ikut memuji Allah. Jika di Mesir orang yang membaca kunut Hasan akan membaca semua dengan suara yang kuat, dan mereka faham apa yang dibaca oleh imam. Maka ketika imam membaca doa, mereka akan mengucapkan amin. Ketika imam membaca puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka tidak mengucapkan amin. Yang boleh jadi sebagian dari mereka akan ikut memuji Allah. Tapi diamalkan di sebahagian negeri apa yang diamalkan di kita. Artinya setahu saya apa yang diamalkan di kita ini dulu yang biasa diamalkan oleh ulama-ulama mazhab Syafi'i di Mekah, ulama-ulama mazhab Syafi'i di Yaman, bukan ulama-ulama mazhab Syafi'i di Mesir.
apa yang diamalkan oleh ulama-ulama mazhab Syafi'i di Mesir, semua bacaan doa kunut hasan akan dibaca dengan suara yang kuat. Sedangkan apa yang dulu diamalkan oleh ulama-ulama mazhab Syafi'i di Mekah dan ulama-ulama mazhab Syafi'i di Yaman, ketika membaca puji-pujian kepada Allah, semua baca, yang makmum baca, yang imam baca, dan mereka baca dengan suara yang perlahan. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Itu alasannya. Okey. Semua lafaz tahiyat semua diriwayatkan dari para sahabat ketika Nabi hidup. Ya. Apa yang biasa kita amalkan ataupun apa yang memang digalakkan dalam mazhab Syafi'i adalah bacaan tahiyat ataupun tasyahud yang diriwayatkan dari sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas. Kenapa lebih memilih kepada apa yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu? Di antara sebabnya adalah sebab dia sahabat yang muda yang belajar kepada Rasulullah pada masa-masa akhir kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga apa yang diajarkan di akhir-akhir kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu semua yang terbaik. Ya, sebab apa yang diajarkan di akhir-akhir kehidupan Rasulullah sebahagiannya dah menggantikan apa yang diajarkan awal dahulu. Tetapi dalam mazhab Syafi'i disepakati apa sahaja bacaan tahiyat yang diriwayatkan dari Nabi SAW semua adalah boleh untuk diamalkan. Semua adalah doa yang sabit dari Nabi SAW, diajarkan sejak Nabi hidup. Sebab Abdullah bin Abbas menceritakan, Rasulullah ajarkan kami membaca tasyahud dalam solat sebagaimana Rasulullah mengajarkan kami membaca Al-Quran. Artinya dilakukan dengan talaqi kepada Rasulullah pada masa Rasulullah SAW hidup, yang Rasulullah nak pastikan para sahabat hafal dengan betul, baca dengan betul sebagaimana para sahabat hafal Al-Quran dan baca Al-Quran dengan betul. Ia bukan sesuatu yang para sahabat pelajari melalui mimpi, tapi ia dipelajari oleh para sahabat ketika Nabi SAW masih hidup. Okey. Wallahu taala ala wa alam. Ini dua sunnah muakkadah mengikut kepada pandangan Al-Qadhi Abi Syuja sebelum solat, yaitu azan dan iqamah. Semasa solat yaitu duduk tasyahud awal dan membaca doa kunut. Dia sebutkan dua masa untuk baca kunut. Yang pertama kunut dalam solat subuh, yang kedua kunut dalam solat witir separuh akhir bulan Ramadan. Tapi kita dah sebutkan ada kunut yang ketiga, yaitu kunut nazilah. Wallahu taala ala wa alam. Ini yang boleh saya kongsikan dalam majlis ilmu kita, puan. Kunut subuh tu mazhab Syafi'i. Kunut subuh mazhab Syafi'i dan mazhab Maliki. Kunut dalam solat subuh diamalkan di negeri-negeri yang bermazhabkan Syafi'i dan mazhab Maliki. Cuma sedikit bezanya adalah dalam mazhab Maliki ianya dibaca sebelum ruku'. Dalam mazhab Maliki doa kunut subuh dibaca sebelum ruku' dan dibaca oleh imam dan makmum dengan suara perlahan. Ini yang diamalkan dalam mazhab Syafi'i. Dalam mazhab Maliki. Contohnya pada rakaat yang kedua salat subuh, selepas membaca Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad
wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kemudian mereka masing-masing akan mengangkat tangan baca doa kunut. Dan dalam mazhab Maliki yang lebih digalakkan adalah membaca doa kunut Umar, kunut Ubay tadi. Sehingga itu yang dilazimi oleh ulama-ulama dan masyarakat dalam mazhab Maliki. Oke, wallahu taala a'la wa a'lam. Dan membaca kunut dalam solat subuh diriwayatkan oleh Imam Al-Baihaqi, dilakukan oleh Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Juga di antara sahabat Nabi yang masyhur membaca doa kunut dalam solat subuh adalah Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Beliau di antara sahabat yang melazimi membaca doa kunut di dalam salat subuh. Wallahu taala a'la wa a'lam. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Wa sallallahu 'ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.